Yo, what's up? Hari ni aku ada satu benda aku dah tunjuk kat korang. Yes! Keyboard aku. Keyboard aku dah sampai. So keyboard ni dia punya ya, aku terangkan sikit lah pasal keyboard ni Keyboard aku beli jenama dia Red Dragon. Yes, Red Dragon. So yang ini nampak korang dia tulis sini. Dia ada tulis sini Draconic wireless RGB mechanical keyboard. So lepas tu dia tulis sini ada ditulis high speed, high control, high response. Harap-harap tak tipu lah. Untuk model ni aku dapat yang brown je, sebab memang model ni ada brown je. Tapi kalau aku tak sesuai, sebab aku tak pernah lagi guna brown, aku just pernah guna biru, perlu switch. Kalau brown ni aku tak suka, boleh tukar. Sebab tu aku beli keyboard ni. Dia hot swappable. Mana? Dia tulis tak yang dia hot swappable? Mechanical keyboard switch for DIY. Maksudnya dia hot swappable guys. You don't have to worry Alright, so malah aku nak cakap lagi. Kita buka This is pisau This is pisau. Little things I was blind to, trying to find you. I was on my own, thought I was being strong, but baby I was wrong. Baby I was wrong. Bahagian dalam pun dia ada printing ke Gila style guys. Aku fikir keyboard ni boleh dikatakan kategori murah, tapi build quality dia dia punya packaging lain macam brother. Jom kita buka. Oh my god man. Jom kita tengok. Dia dalam ni dia ada kasih keycap pula. Ish man, very important man kalau kita nak upgrade kita punya keyboard. Terus pula kabel type C yang jenis angle ni 90 degrees. High quality juga dia punya. Serious guys, this good man. What's this? Replacement? What do you mean? Let's go. Buka set. Dia ada kasih 4 switch untuk kita test guys. Okay, so dalam kotak ni dia ada kasih switch brown, which is keyboard dia punya switch. Aku nak keluarkan susah. Okay, ni switch brown. Aduh, fokus man. Okay, ni switch brown. Lepas tu dia ada kasih juga switch hitam, black switch. Ni semua Otemo punya switch lah. Otemo macam nak sebut lah kalau aku salah. Okay, yang ni ada red switch. So switch yang paling tak sedap di dunia yang korang tahu, klik Bruce Springsteen. Korang dengar suara ni? Korang dengar bunyi? Man, this is very bad man. Dia ada kasih juga manual. Saya baca. Lepas tu this is the manual. Aku fikir tak serius, aku impress gila. Sebab korang tengok build quality dia berat guys. Aku tak ada penimbang lah. Kalau aku ada penimbang, aku boleh timbang benda ni dan tunjuk kat korang berapa berat dia. Memang rasa mahal. Serius aku cakap. Man, this is good stuff. Alright, so biar aku tunjuk dulu keyboard dia macam mana. Keyboard dia kecil je, 60% punya keyboard biasa lah. Dan bawah dia ada kaki flip stand punya kaki. Sebab aku memang nak cari keyboard yang macam ni. Kebanyakan city version keyboard tak ada lah benda ni. So bila main ada kaki. Yes, baru sedap nak main. Auto 1 degree, high up in the air, something like mezzanine. I see no ceilings, won't you let me go? Alright, so apa lagi yang ada aku nak tunjuk korang? Ni bukan Okay, so feature-feature yang lain sebab aku beli keyboard ni. Type C satu, on off switch dekat tepi. Kalau kebiasaannya keyboard 60% ni on off switch dia akan kat belakang. Aku tak suka sebab yelah nak kena akad, nak kena pusing leceh man. Lepas tu Ni penting tak, dia ada 3 guys. Maksudnya kalau korang boleh connect mula-mula ni kan, Bluetooth 1 ni korang connect dekat phone korang kan, contoh lah. Lepas tu Bluetooth 2 korang connect dekat laptop kan. Bluetooth 3 korang connect pula dekat, contoh kat tab korang ke. So contoh kalau korang nak guna laptop, korang just pergi dekat Bluetooth 2.
korang nak pergi pula dekat laptop, dekat tab kan, korang pergi dekat Bluetooth 3 ni. Lepas tu kalau korang nak phone, tengok dia boleh tukar-tukar kan, tukar. Alright, so the next one, tu je. Jom kita try on. Oh yeah, korang juga ada dia punya software, nanti aku download. Alright, so guys, sorry, aku tak perasan dia ada juga kasih stiker macam aku suka tau benda-benda macam ni. Sebab kalau korang beli Razer pun dia akan kasih stiker. Aku suka tau bila brand macam ni dia kasih stiker. Dia macam you know what I'm saying? Yeah, yes. Okay, so oh my god. Oh, I see. Okay, so now kita try connect dekat Bluetooth kita. Bluetooth device. Oh yes man. Okay, so ni cara nak connect dengan dia. Kita tekan Bluetooth and then try connect one. Let's go. Device ready to go. Right, so jom kita try. 88% lagi. Okay, jom kita try dia punya typing test. So, kalau korang tanya aku, typing test dia memang sedap nak bandingkan dengan keyboard-keyboard sebelum aku benda ni. Yang best juga pasal keyboard ni, dia ada kasih juga switch-switch yang lain. Otemu punya switch, ada black, brown dengan blue dengan red. Korang boleh test tau, korang suka macam mana. Dan korang boleh just pergi dekat Shopee untuk korang beli switch lah. Contoh macam aku nak try switch merah, aku dah suka switch merah, aku nak beli switch merah, red switches, and then aku dah beli and then boleh tukar dekat keyboard ni. So untuk harga 169, aku beli harga 169 tak silap. Memang berbaloi lah guys, memang berbaloi aku cakap. Kalau korang cari 60% budget keyboard mechanical Bluetooth 5.0 with no latency, aku type tadi memang tak ada rasa latency langsung, sebab dia gunakan Bluetooth 5.0. And ya, itu je lah. I tuck it up with some fun though.